singgah ke taman terjumpa unta anak Pak Mat namanya Dara Assalamualaikum mulanya kata awal bismillah pembuka bicara Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh salam sejahtera dan salam satu malaysia Saya Kumaira binti Hazni dari SMK Bandar Daman Perdana akan berkongsi sebuah buku hasil karya Zubair bin Hassan yang diberi nama Kisah Asia Permaisuri Firaun Buku ini mengandungi 235 halaman yang bercita. Zupir bin Hasan merupakan seorang ahli ekonomi yang telah bekerja dalam bidang ekonomi dan kewangan Islam sejak tahun 1983 lagi lamanya. Beliau mendapat pendidikan di Kolej Merud di India dan beliau juga memulakan kerjaya perguruannya di Kolej Merut pada tahun 1957 dan bersara pada 2015. Asyah binti Muzahim merupakan salah satu wanita yang namanya disebut dalam Islam sebagai contoh keteguhan dan kesabarannya. Walaupun beliau adalah permaisuri kepada Fi'ah, seorang raja yang zalim dan mengaku dirinya sebagai Tuhan, Asyah tetap berpegang teguh kepada keimanannya kepada Allah SWT. Kisah hidupnya menjadi inspirasi apabila beliau menemui bayi Nabi Musa alaihi salam yang dihanyutkan dalam sebuah peti di sungai Nil. Fir'aun ketika itu telah mengeluarkan perintah untuk membunuh setiap bayi lelaki yang lahir dalam kalangan Bani Israel kerana ramalan bahawa seorang bayi dari kaum tersebut akan menjatuhkannya. Namun, dengan kasih sayang seorang ibu, Asia meminta agar Musa dibesarkan di istana mereka. Firman Allah dalam surah Al-Qasas, ayat yang ke-9 telah menggambarkan peristiwa ini. Dan berkatalah isteri Fir'aun, Ya, ala penyujuk mata bagiku dan bagimu, janganlah kamu membunuhnya. Mudah-mudahan ia bermanfaat kepada kita atau kita mengambilnya sebagai anak. Padahal mereka tidak menyedar kesedarannya. Surah Al-Qasas ayat yang ke-9 dengan kehendak Allah, Nabi Musa pun dibesarkan dalam istana Fir'aun dengan perlindungan Asia. Hati kecilnya sudah merasakan bahawa bayi tersebut bukanlah bayi biasa, melainkan seorang yang istimewa. Keimanan Asia kepada Allah Subhanahu Wa Taala setelah Nabi Musa menerima wahyu dan mengajar Fir'aun serta rakyatnya untuk menyembah Allah. Asia dengan segera meyakini kebenaran tersebut hidup dalam kemewahan istana, Asia lebih memilih untuk beriman kepada Allah daripada tunduk kepada kekuasaan suaminya yang zalim. Keteguhan hatinya ini menjadi bukti keimanan sejati. Ketika Firaun mengetahui keimanan Asia, dia sangat marah dan berusaha memaksanya kembali kepada ajaran sesatnya. Namun, Asia tetap teguh dan lebih rela disiksa daripada mengingkari kepercayaannya. Diceritakan bahawa Fir'aun menyiksanya dengan kejap Mengikatnya di bawah terik matahari Dan membiarkannya menderita Dalam keadaan diseksa Asia tetap berdoa kepada Allah Dengan penuh keyakinan Ya Tuhanku, bangunkanlah untukku sebuah rumah di sisimu dalam syurga dan selamatkanlah aku dari Fir'aun dan perbuatannya serta selamatkanlah aku dari kaumnya zalim. Surah At-Tahrim ayat ke-11. Allah Subhanahu Wa Ta'ala menerima doanya dan memperlihatkan kepadanya tempat di syurga sebelum beliau menghembuskan nafas terakhirnya. Dengan demikian, Asia wafat dalam keadaan beriman dan menjadi salah satu wanita penghuni syurga yang disebut dalam hadis Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hasil karya ini sesuai dibaca oleh pelbagai peringkat usia kerana penggunaan bahasanya yang ringkas dan mudah untuk difahami saya amat mengesyorkan anda untuk mendapatkan senaskah karya ini dan saya berharap bahawa anda dapat